Salam sejahtera. Lepas sekian lama berdiam diri, akhirnya Safiq keluarkan satu kenyataan buat netizen terharu. Cinta ini akan sentiasa bersemadi untuk kamu, Mimi Lana. Baru-baru ini pelakon Mimi Lana dilihat ada memuat naik perkongsian di Instagram sempena ulang tahun kelahiran bekas tunangnya aktor Safiq yang ke-32. Menerusi perkongsian itu, Mimi menitipkan ucapan manis bahwa dia tetap menganggap Safiq sebagai insan istimewa meskipun hubungan mereka tidak lagi seperti sebelum ini. Melihat foto-foto di galeri, pada hari istimewa kamu memang agak menyakitkan. Walaupun masa telah berlalu, tapi awal sentiasa jadi tempat saya bersandar ketika jatuh bangun, katanya. Turut menjadi perhatian apabila Mimi mengatakan perasaan cintanya terhadap Safiq tidak pernah berubah. Cinta ini akan sentiasa bersemadi buat kamu meskipun masa depan kita masih tidak pasti. Selamat hari jadi, bintangku, dan selamanya kita kembar, tulisnya.